Tentang mancha tengah sila bari na tengah nak tok ni nak tari ba mang nak tok rangkun ja tengah sali rang mat ja ni kemen nak tok rang nong khat ja jok chani dong ja nan gi sa jok kon yu bana tengah tinggi ri ba kwa biap na tengah tau ri ang jok na simang jol jol ni ang bo ya ti kung bol ni nama ni ko tengah tau ni nga tak play bol nama ya busu dong ja ba di mo Kung bol, okay. Saya kini dongah, bini buat channel dongah. Ya, biar channel kita kini kita kalinga. Dia nak tung mikir kan, jang tibin kita kita saya dongah. Harus bisa rongjok. Dia raksam video. Mu? Dia raksam mix video. Subscribe ni deh, nak nak teman gen, nak simang video tak cak tempo. Dia betak cak nak gis nang ngepung ah. Ya, cak tau. Biap kak su barang kau cak tau, misok angge. Simang niang bo. Ada ramai orang jenik ngah ha. Memang mai bol mungkin lah. Memang komen orang kat pos jadi mau ni cak kelana. Ya, orang kau boleh cakap kan? Tak kamu? Ya bol di. Yang bol jual. Angapa ya biar aku di tahu saya nak cinga. Yang ni bol, ya karen pos ketal semua. Yang bol biar aku bah. Iraka, pingrang, minas kuter iba bo, piap te sila bari. Kuren pis tati, room kita iba bo. Ino de nak nak taman gen, ya piap langko, minat singa. Ibu. Oh ramarang namja, nggak tahu nak simang nong, gonai mung singa. Biar orang kau siapa nak yang itu kami sokkan. Ya ni kau cijak kalengan a, cingingan a, ya misin cijamling mungingan a. Nanti kau nak ada ingan a, kita. Tak pelit sih nanti tu jadi. Ya ya semua nak kaki barang deh. Gui bagan pas, last lah kisunat bagan pas, last lah apa gen. Ekdom nama nama press press. Ibu tak pelit gui bernama. Biap orang nama. Tak klip biap nama ni bo bah. Jangan ambik hak nama macam apa tu nak simang iba ni punya yang sila wari unga. Biap ti sila. Tak klan sihat sihat kasok dia. Lagim bana sengat awal di misa masuk sok sengat awal di nak hari ngaha bus turang ko nak dengar sulengan niat rumah ibu mandi rang misa mandeng mana ni zaman mana dah aw maksudnya saya tutup saya zaman mana sengat yang ini niat ibu cibi mandak pelan singa ansing jangan di tulah saya sok neri bay neri bay niat ibu selap ya punga. Juduri saksa ka super dong apa dia kepencet, debat cukup mana dia juduri siapa dia. Saya tahu macam mana dengan mana zaman itu saya tahu senari jeep ya punya saya yang ini kan nasi mangkuk yang ibu tak perlu dia pelanggan singa. Ya SM sama. Ya, minat bot, minat, minat. Nak play, micik marang, mi apa rang bangga. Ya, SM sangman ini cikip aja. Ya, ni rekam pun ya. Cao barang tu nak cung nampu awak mini cikip aja. Acha, siap kah konde mu?
Sagaluchi tepana ini kemen. Sagaluchi tepana kemen ini cikong kita ni langot brokaha. Cuma dengan mana ni cuma nak cakap macam mana apa kemer kapsan ni lihat khusyuk ni ah. Ansinga tadi. Ansinga. Mai bisa jok. Ha? Mai bisa. Mai bisa ku cha. Ma chupura. Oh. Are bek sekarang kutuk kane mina kai unting kuna. Ye. Kali riang nok tau de. Kau riang jok video caksa mi sok kang kugen. Rina mengjok, cakap ada zaman rengman ni zaman tu detik seruan ni zaman tu Rina mengjok. Bijak kang ba. Oh, ati mung mabak kuti. Ayuh, nu kari nu makmur acing kita. Ah, shooting kahana mian mandirang napa mikro katna. Oh, angat ati tu agen ba. Ah, mikro katgen. Ya, gemek gen ritok nu mengjok. Boh, angkat kari, kenapa mesti makan? Yang itu mu? Apa? Cuma itu. Cade, cade, cade. Tak manjok, enggak manjok, kemekan. Maya. Oh. Tak. Berapa sang? Nih. Tahu kari, kenapa mang-mang nih? Ayang, cingli baju, kenapa mesti makan? Nah, si mang yang boh. Ya, bungjok. Nih nanti kerja kerja. Ayo, wah, mi bunan gak susuk bete. Bijak ti mak, aku akan kena pura mekai ya. Mekabas munga. Cini kari te bau nungen. Ini kat tu nasi pejok, ni pejok. Di mana biji ku tu tuai no kepingrang, eh? Sakan cium betela.